A. Apple. B. Banana. C. Cap. D. Duck. D. E. Earth. F. Fish. G. Giraffe. H. Hat. I. Ice cream. J. Juice. J. K. Kiwi. K. L. Leaf. M. Moon. N. Noodle. O. Orange. P. Pumpkin. Q. Queen. R. Rabbit. S. Snail. T. Tree. U. Umbrella. V. Violin. W. Watermelon. X. Xylophone. Y. Yellow. Z. Zebra.